kawan tu patut letak jawatan ataupun patut dibuang daripada kabinet. I think that is really, really unbecoming. If I can say, that's a failure of leadership. Yeah. Kegagalan kepimpinan apabila ketegangan ini dibiarkan tanpa tak ada satu pun saya tengok ucapan yang boleh menyatu padukan sama ada Menteri Perpaduan ataupun Perdana Menteri sendiri. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 192 Keluar Seorang. Keluar Sekejap. Sama saya Syaril Hamdan dan saya Amno. Dan saya KJ. Tahniah KJ. Adakah segala cita-cita dan impian sudah pun tercapai? Belum lagi. Ramai yang mungkin bila dia tengok gambar tu, dia dah buat pelbagai andaian lah. Pelbagai andaian. Pertamanya masih lagi dalam proses. Dia ada proses. Tapi dandy lah tu. Presiden dah posting apa semua. Yeah, maybe, I don't know. Tapi kita kena menghormati proses. Untuk makluman pendengar dan penonton KS yang sedang berada di dalam gua, pada semalam, ini dirakam pada 17 hari bulan, semalam, lewat malam semalam, ya, malam 15 hari bulan lah, tapi mesyuarat tu habis pada awal lewat malam, dah masuk 16 hari bulan 3, kebetulan hari jadi mak saya. Saya telah bertemu dengan Yang Amat Berhormat Presiden UMNO, Datuk Seri Zahid Hamidi, yang satu ketika dahulu pernah menang anugerah MVP Keluar Sekejap sepanjang zaman. Dan atas semangat inisiatif Rumah Bangsa, di mana beliau telah pun menjemput balik semua yang pernah dipecat, pernah digantung, ataupun siapa-siapa untuk bersama dengan UMNO. Saya telah mengambil kesempatan itu, Syaril, seperti mana yang Syaril tahu, saya dah bagi tahu Syaril sebelum saya berjumpa dengan Datuk Zahid, untuk saya minta dikembalikan dan diaktifkan balik nombor saya lah. Bukan saya minta jadi ahli baru, tapi saya diminta supaya pelucutan itu ditarik batalkan. So alhamdulillah perjumpaan itu berlaku dan berlangsung dalam keadaan yang baik pada bulan Ramadan ini. About 1.5 hours, 2 hours maybe. 2 hours. I thought I was bracing myself for a bit of a bollocking, right? But he was gracious, and spoke a lot about apa yang dia sedang buat dalam UMNO, perancangan UMNO untuk pilihan raya yang akan datang. Then of course, as I've mentioned, Sharon, I told you that saya pun tidak minta apa-apa jawatan. I just asked to be an ordinary member. And of course, just that to allay fears of KS listeners, I did tell him that KS continues. Apa respon beliau? Dia senyum lah. Dia senyum. Adakah dia boleh datang? We were one step at a time. Jadikan dia berbaloi segala One ni. step at a time. Yeah. Jadi untuk penonton dan pendengar KS, this is not the end of KS. Sebab KS ni keluar sekejap, keluar daripada frontline politics. Okay. Saya masih lagi belum kembali ke frontline politics. And I was thinking about it, Syaril, to explain to our listeners. We've had guest hosts who are actually members of political parties. Betul. Zaidil Wong. Zaidil Timbalan Presiden Muda. Tahniah. I mean, what is a classy ataupun anak kapal biasa, compared to Zaidil Timbalan Presiden. On Kan Meng masih lagi ahli DAP. Betul. Saya rasa tak ada masalah untuk KS terus menjadi podcast terhangat politik InsyaAllah. di tanah air. Cuma sudah tentu akan ada spotlight lah kepada kualiti ulasan. Yes. Well, dan mungkin saya kena main peranan yang lebih besar. Which you already have. Saya rasa istimewanya KS ini berbanding dengan podcast-podcast lain yang tak perlu dinamakan adalah kita ada check and balance. If I say something, you will check me. If you say something, you will check me. Now there is already inbuilt bias because insyaAllah I will be a member of UMNO, not a frontline member. Tapi just to say one thing lah, Syaril,
walaupun kita jadi ahli UMNO, saya rasa selagi tidak pegang jawatan yang utama dalam UMNO, we are free to express our views also. Of course, not cross certain lines that you may be able to. But I think as a UMNO member, I can still be quite frank and honest berkenaan dengan apa yang sedang berlaku dalam UMNO. Jadi saya nak bagi assurance kepada pendengar macam tu lah. Dan mungkin pendengar kena bagi peluang kepada versi baru KJ ni untuk membuktikan bahawa lidah beliau masih belum diikat sepenuhnya. Dan peranan saya juga untuk mungkin kepada kawan-kawan yang dalam UMNO, saya sekarang ni kena main peranan yang besar sikit lah untuk kadang-kadang kritik dengan lebih tajam sedikit daripada sebelum. Jadi jangan hukum Syahril lah. Sebab saya hanya memainkan peranan kononnya lah. Jangan hukum. Tapi ada yang telah melafazkan bahawa perasaan terkejut. Dia terkejut yang saya kembali kepada UMNO. Dia rasa saya akan buat benda lain. But I mean, it's literally inbuilt in the title of our podcast, Keluar Sekejap, right? As far as I'm concerned, I know you're different, but as far as I'm concerned, saya rasa saya dah bagi hint yang paling besar kot. Yang saya keluar sekejap, maknanya saya akan kembali ke UMNO. Ada yang kata why tak nak move on dan sebagainya. Because a few reasons lah sebelum kita pergi kepada isu lain. Pertama, Syahril, as you know, sejak saya dipecat daripada UMNO, saya tak pergi parti lain walaupun ada tawaran, dan saya berani katalah ada tawaran sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung daripada hampir semua parti utama Malaysia. Tak perlu saya cakap siapa ataupun parti mana, tapi saya berani kata hampir semua parti utama Malaysia yang telah memberi tawaran kepada saya untuk menjadi ahli, sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Dan saya kata tidak kepada mereka sebab saya kata pilihan pertama saya adalah untuk kembali kepada UMNO. Yang kedua, saya rasa bahawa ada yang kata kenapa tak ada satu gerakan baru. Ada soalan nanti yang kita nak jawab kan tentang kuasa ketiga. Bagi saya, Syaril, saya melihat ini juga bukan hanya dari segi sudut UMNO sahaja, tetapi juga dari sudut fragmentasi politik, terutamanya fragmentasi politik Melayu. Saya nampak bahawa sekarang ni fragmentasi ataupun pecahan politik Melayu kepada pelbagai parti adalah terlalu ketara. Bukan bermaksud bahawa saya nak melihat ada satu monolithic Malay party. Tidak, saya rasa itu pun tidak sihat. Tetapi bila perpecahan itu terlalu besar, terlalu banyak dan fragmentasi itu terlalu besar, maka kita kena terima hakikat bahawa kedudukan, apa yang orang kata leverage politik Melayu itu semakin kurang. Sama ada secara persepsi ataupun secara realiti, itulah apa yang dirasai oleh sebahagian daripada orang Melayu, bahawa terlalu banyak parti politik Melayu yang pecahkan leverage ataupun kekuatan Melayu. Yang ketiga adalah secara peribadi, saya masih lagi yakin dengan perjuangan UMNO. Yes, saya akui bahawa ada kesilapan, ada kelemahan, terutamanya pada apa yang telah berlaku menjelang pilihan raya tahun 2018 that we need to learn from, that we need to improve upon. Tetapi kalau saya nak istilahkan UMNO ni sebagai sebuah rumah, tiang seri rumah, asas rumah, kerangka rumah, it has good bones. Dan rumah yang ada good bones ni, yang ada asas, yang ada tiang seri, yang ada kerangka yang masih lagi kuat itu, kalau dapat dihias dengan baik, kalau dapat dicantikkan, kalau dapat diperbetulkan sedikit sebanyak oleh semua pihak, bukan saya anggap diri saya saja, saya percaya semua sedang berusaha untuk melakukan apa yang saya sebut itu, insyaAllah ia akan dilihat dalam konteks yang berbeza berbanding dengan mungkin pada tahun 2018 dan seterusnya. So I still believe in the good foundation and bones of UMNO, that we can improve and strengthen the party. Nanti mungkin waktu Q&A tu, sebab kita nak jawab sedikit soalan daripada pendengar, saya akan bagi pandangan saya tentang parti ketiga dan sebagainya. Tapi dalam perbincangan kembalinya KJ masuk ke UMNO, insyaAllah kalau itu yang berlaku, barangkali penting juga untuk, saya harap yang mendengar mengiktiraf bahawa setiap individu akan capai ataupun sampai ke rumusannya yang sendirilah. Dan saya rasa KJ dah sampai ke satu rumusan yang mana KJ melihat ini adalah passion KJ ataupun your life's work. Dan UMNO masih lagi dekat dalam hati KJ. Saya rasa dalam 3 tahun KJ tidak aktif dalam politik, sudah tentu bukan hanya tawaran dari parti lain, tetapi memikirkan sama ada nak masuk politik atau tidak,
dan wadah apa yang digunakan, dan sudah tentu KJ mempunyai ikatan emosi yang sangat-sangat kuat bersama dengan UMNO. Dan mungkin individu lain seperti saya mencapai rumusan yang berbeza. It's okay. Tapi hari ini bukan cakap tentang saya, cuma cakap tentang KJ. Saya nak minta sebab saya tengok juga beberapa komen yang agak sinis. Kenapa KJ nak balik ke UMNO dan sebagainya. Saya rasa bagi peluang untuk lihat apa sebenarnya impact dia dan apa sebenarnya implikasinya. Dan saya sebagai adinda kepada KJ, sahabat kepada KJ, harapan saya yang saya sebut ke KJ behind the scenes dan juga di depan sini adalah kalau KJ kembali ke UMNO itu bukan semata-mata untuk mengulangi proses yang sama dengan harapan yang sama tanpa keberanian yang baru lah. So saya sebagai pengulas dan pemerhati dan somebody who wants to see you succeed, I just hope that when you go back there, if that's your conclusion dan KJ merasakan wadah itu masih sesuai untuk KJ, that you can prove the doubters wrong. InsyaAllah. Dan prove bahawa you will go in not just for careerist reasons ataupun semata-mata untuk naik tangga career kerjaya, tetapi boleh benar-benar melaksanakan satu benda yang before this KJ dan saya dan yang lain gagal buat. Perubahan yang sebenar. Saya rasa kalau career progression ada pilihan yang tawaran yang telah pun diberi yang mungkin sama ada immediate career progression ataupun populist wave career progression yang lebih mudah yang saya join. Saya rasa pendengar dan penonton boleh read between the lines lah apa yang saya maksudkan itu. Tapi dan UMNO itu mungkin pilihan yang paling sederhana lah. Immediate upside pun tak ada, long term upside pun not sure. It requires a bit of work. So kenapa pilih wadah tersebut berbanding dengan immediate upside ataupun apa yang perceive to be the populist wave upside? Adalah kerana saya percaya kepada perjuangan, saya percaya kepada kerangka dan tiang seri rumah itu masih lagi kukuh, dan saya rasa I want to contribute to see it come back. Dan saya nampak ialah sejak mungkin 2-3 tahun yang lepas ada yang kata masih lagi tidak ada perubahan, masih lagi tidak ada reform. But in terms of stability, we've mentioned this in the last episode, Syarul, in terms of stability, in terms of party cohesion, in terms of parti dalam kerajaan yang paling kurang isu lah, saya rasa at the moment is UMNO. I think that's something that as a independent observer, saya rasa kena akui juga. Ya. Jadi rumusannya adalah kita lihat apa yang akan berlaku selepas ni dalam kerjaya politik KJ, tetapi kita lihat bukan daripada jauh, kerana KJ akan kekal insyaAllah untuk satu ketika yang lama lagi. Di sofa keluar sekejap. Dan lebih luas lah saya nak sebut ialah tambahan daripada yang KJ katakan tadi, tentang Zaidil, tentang Ong Kian Ming yang menjadi host keluar sekejap walaupun masih ahli politik. Tapi kita lihat di dunia pun politik sekarang dah berbeza. Dia bukan seperti mana waktu KJ mula masuk ataupun saya masuk dulu, di mana ahli politik dilihat satu dimensi sahaja. Kawan kita Syed Saddiq menjadi model sepanjang zaman. Betul. Dan melaksanakan kerja-kerja sebagai pempengaruh tidak langsung mengurangkan kewibawaan dia sebagai ahli politik. Sahabat-sahabat lain dalam politik, Nik Nazmi, Datuk Seri Rafizi, ada podcast ni, tapi adalah masih lagi ahli. Sangat-sangat aktif sebagai ahli politik. Kan? Jadi kalau tak silap Rafizi punya podcast mula masa dia menteri. Dia dah start podcast yang bakar menteri. So jadi kita tak boleh one dimensional lah. Keluar sekejap ni dia betul-betul tak boleh ada apa-apa kaitan dengan politik. Dia bergantung pada kualiti ulasan. Yes. Dia bergantung pada kualiti ulasan dan kita harap kita masih boleh kekalkan kualiti. Dan satu lagi Syaril, saya rasa ini kita kena kongsi bersama dengan pendengar dan penonton yang setia bersama dengan kita sejak 3 tahun lebih. Adalah kita nak mewujudkan, dan saya harap kita telah pun dan insyaAllah akan terus membina satu jenama berita dan pembincangan isu semasa yang akan kekal tanpa saya ataupun Syaril berada di sini. Bahawa KS adalah satu wadah berita dan perbincangan that's here to stay. That we've known at some point one or two of us will move on, tetapi KS masih lagi kita harap akan menjadi jenama yang dipercayai oleh pendengar dan penonton. Kita akan carilah orang yang berbakat untuk mengupas dan membincang isu-isu yang kita rasa penting untuk anda ketahui dan memahami. Dan dah lebih 3 tahun ini, dah lebih 3 tahun ya? Dah lebih 3 tahun ini sebenarnya pun sangat mengujakan lah that we have lasted this long. Dan bila dah lepas 3 tahun ni, saya rasa sama seperti KJ, lebih bersemangat untuk memastikan ada banyak tahun lagi. Ada banyak tahun lagi.
So kita berhenti seketika, kita break sebab kita nak bincang sikit tentang isu korporat yang menggegarkan dunia perniagaan Malaysia. Mungkin ramai yang tidak mengikutinya, tetapi ini melibatkan pelaburan yang besar daripada EPF anda, daripada PNB anda, daripada duit pencen anda. Kalau anda adalah penjawat awam melalui KOP, ya, jangan ke mana-mana. Selamat kembali ke episod 192 KS. Syaril, baru-baru ni kita sering membaca, menonton, mendengar berita dalam dunia korporat. Dan kadang-kadang negara kita digegarkan dengan macam-macam isu yang berkontroversi, yang hangat. Selalunya dalam dunia politik. Tetapi sejak beberapa minggu dan bulan yang lepas ni, banyak percakapan tentang perkara-perkara yang luar biasa, yang pelik yang berlaku dalam dunia korporat. Of course, yang pernah kita bincang beberapa episod yang lepas adalah kononnya wujud ada corporate mafia yang cuba mengambil alih syarikat-syarikat dengan menggunakan tekanan daripada institusi tertentu. Itu tuduhan dia lah, masih dalam siasatan, dan ada beberapa tindakan undang-undang yang sedang dibuat oleh pelbagai pihak dalam perkara tersebut. Tetapi ada satu lagi berita besar yang biasanya dia hanya dapat liputan dalam segmen korporat saja. Tetapi berita ni dia sudah mula dibincangkan di dalam perbincangan politik. Saya rasa ada kenyataan yang dikeluarkan oleh beberapa tokoh-tokoh politik yang kata, oh, ini ada dimensi politik, ini bukan hanya urus niaga yang biasa-biasa saja. Sebab bila kita nanti bincang tentang perkara ini, mungkin pendengar dan penonton KS akan mula faham bahawa bila saya sebut nama syarikat ini, mungkin ramai yang akan kata, oh, ini syarikat swasta, tak ada kaitan dengan saya. Ini adalah syarikat pembinaan, syarikat yang ada konsesi lebuh raya, syarikat yang juga memajukan hartanah sama ada di Malaysia ataupun di luar negara. Jadi tidak ada kaitan dengan saya. Tetapi rupa-rupanya syarikat ini ada kepentingan awam. Disebabkan saya rasa kalau tak silap 48% daripada pegangan syarikat ini adalah dimiliki oleh pelabur institusi awam, apa yang dikenali sebagai GLIC, antaranya PNB, Pemodalan Nasional Berhad, KWSP dan juga KOP. Cuba teka Syaril, syarikat apa yang saya maksudkan ini? Sudah tentu KJ maksudkan IJM Corporation Berhad. IJM ni apa benda dia? IJM dia syarikat konglomerat lah, konglomerat besar. Berbilion-bilion nilai dia. Kita tak mampu lah beli IJM. Kita tak mampu nak beli. Kita hanya membeli melalui KWSP, melalui ASB. Dia tersenarai di Bursa Malaysia. Dia ada banyak teras perniagaan lah, daripada infrastruktur kepada sektor pembinaan, hartanah, pemaju juga. Jadi antara konglomerat besar di Malaysia ni. NPE, New Pantai Expressway. Betul, highway. Ada naik juga. Itu IJM kan? Itu IJM. Best Raya IJM, NPE IJM, WCE pun IJM, tetapi yang itu telah tersenarai dengan sendirinya. Betul. Jadi highway lah antara aset-aset besar yang dipegang oleh IJM. So kenapa IJM ni tiba-tiba masuk dalam berita? Kerana pada bulan Februari kot, belasan hari bulan, mungkin 11 ke 12 hari bulan Februari tak silap saya, seingat saya, Sunway telah pun membuat satu tawaran pengambil alihan IJM ni pada harga RM3.15 satu saham. RM3.15. 15 sen. So Sunway dia nak beli IJM. Dia nak beli IJM dengan tawaran 90% saham Sunway, jadi bukan cash, hanya 10% cash. So kalau saya pemegang saham IJM, dia akan bayar 10% dalam tunai, dan 9% dia kata ambil lah saham Sunway. Ya, betul. Tapi IJM ni lagi kecil daripada Sunway kan? IJM ni lebih kecil daripada Sunway lah. So dia punya penilaian kalau hari ni saya sebagai entiti kerajaan, katalah GLIC, semua syarikat-syarikat pelaburan ataupun institusi pelaburan kerajaan memiliki 48% lebih. Kalau dia setuju,
Dia dapat berapa peratus? Dia hanya akan dapat 19% combined entity tersebut kalau tawaran itu diterima lah. Okey. So lagi kecil lah. Lagi kecil. Tapi dia akan dapat 19% syarikat yang lebih besar. Yang lebih besar sebab dia dah combine IGM dengan Sunway kepada company barulah ataupun Sunway yang makan IGM. So soalan dia sekarang, kalau saya adalah pengurus kepada EPF, Co-op, KWFP, Co-op, PNB, saya tabung haji, 48% ni lah yang dimiliki oleh GLIC, sebab kita nak cakap tentang kepentingan umum, bukan sangat tentang pelabur-pelabur runcit yang biasa. Kita nak cakap tentang institutional investor dulu, government linked institutional corporations, investment corporations, GLICs. Adakah mereka patut terima tawaran ini, Syara? Sebab berapa harga yang Sunway bagi? RM3.15. RM3.15. Lebih kurang lah. Lebih kurang RM3.15. Harga saya ni day trader, Syara. Jadi saya mendapat keuntungan besar buat day trading. Dia beli pukul 9, pukul 3 dah jual. Ataupun saya ada tempo kontra lah. Saya berani sikit kan. Berani ambil margin semua. So hari ni berapa? Hari ni RM2.31. Hai, terima. terima. Betul, itu adalah premium sebanyak 30 lebih peratus lah kot. 30 lebih persen. Apa nak bincang? Selesai lah. Selesai. Terima. Masalahnya KJ ialah apabila IJM meminta untuk independent valuer lah, independent valuation ataupun independent advisor untuk memberi pengesyoran adakah harga RM3.15 satu saham itu adalah adil atau tidak. Jawapannya tidak. Jawapannya adalah mengikut advisor tersebut. Ada dua sebenarnya, tapi yang pertama sekali mengatakan bahawa harga yang sepatutnya lah ataupun fair value untuk IJM ni adalah sekitar RM5.84 sehingga RM6.48, iaitu sekitar 50% lebih tinggi daripada RM3.15 yang ditawarkan itu. Dan bukan setakat itu, ada lagi satu lagi entiti yang bertindak sebagai penasihat bebas yang memberikan harga rendah sikit, RM4.80 ke RM5.63, masih jauh lebih tinggi daripada RM3.15 tawaran itu. Jadi macam mana kita nak jelaskan kepada pendengar, keluar sekejap, macam mana ada beza yang besar ni? Sebab kalau ikut pasaran bursa hari ni RM2.31, kalau ikut independent valuer ni boleh sampai lebih daripada RM6. Macam mana kita nak? Maknanya ada jurang penilaian lah, ada valuation gap yang sangat-sangat besar. Antara harga pasaran hari ni, harga tawaran daripada Sunway, dan juga harga yang telah pun ataupun nilai yang telah pun ditentukan oleh advisor, independent advisor ni, IA ni. Bermakna kalau balik pada perkiraan yang KJ nak bangkitkan, iaitu apakah jawapan yang wajar oleh GLIC, mana yang dia nak percaya? Dia nak percaya bahawa RM3.15 itu boleh terus dah tentu mendapatkan keuntungan, atau bergantung dia entry price berapa lah, tapi dia mendapat lebih daripada apa yang dia boleh dapat hari ni, RM2.31, ataupun dia percaya kepada independent valuer ni yang berkata tak payah jual dulu, pegang dulu sebab satu hari nanti boleh sampai RM6. Ada yang kata aset IJN ni dia belum matang lagi lah. Sama ada dia baru selesai pembinaan ataupun belum lagi mendapat pulangan yang sepatutnya dia dapat, ataupun masih dalam pembinaan. Jadi penilaian yang tawaran yang diberi oleh Sunway itu tidak menggambarkan potensi sebenar aset-aset ni. Sebab sama ada dia belum lagi mencapai pulangan ataupun pendapatan yang sebenar, ataupun dia belum lagi siap. So memang penilaian itu penilaian yang rendah sebab dia undervalue aset yang belum matang ataupun belum mature lagi. Ada cara baca benda ni? Ada baca. Itu barangkali logik yang digunakan oleh valuer ataupun penasihat tersebut lah, yang memberikan gambaran sebegitu, kerana itu saja kita boleh memahami macam mana pasaran misprice ataupun meletakkan harga yang rendah berbanding, kalau ikut pandangan mereka, jauh lebih tinggi daripada sepatutnya, kerana projek-projek seperti mana KJ sebut tadi itu masih lagi belum matang. Bermakna pasaran masih meletakkan, mungkin saya tak pasti, technical risk ke, execution risk ke, risiko-risiko yang menyebabkan harga itu lebih rendah daripada sebenarnya apa yang boleh ditafsirkan. Cuma isu dia selain daripada aset yang belum matang, satu lagi benda yang kita nak kena lihat KJ ialah apa yang disebut price to book lah. Apakah nilai, macam nak sebut nilai buku
syarikat tersebut dan juga nilai pasaran. Kalau saya tengok RM2.31 ni, maknanya nilai pasarannya lebih rendah daripada harga ataupun nilai buku aset-aset yang ada dalam IGM itu. Itu satu lagi bukti menunjukkan bahawa harga pasaran hari ini lebih rendah daripada sepatutnya lah. Tapi bila saya cakap sepatutnya, saya letak quotation marks ni, sebab dia bergantung kepada kemampuan pengurusan syarikat IGM itu untuk menterjemahkan potensi yang ada, the latent potential of the company and the assets, untuk monetize it to the point yang dia boleh dapat lah nilai yang kita kata nilai wajar tersebut. Tapi itu yang disebut oleh pengurusan IGM, bahawa bagilah kami peluang dalam tempoh dalam mungkin 5 tahun untuk memastikan bahawa semua aset yang nampak agak rendah penilaian di hari ini, sama ada penilaian pasaran semasa ataupun penilaian implisit yang datang daripada tawaran Sunway itu benar-benar mencerminkan penilaian ataupun nilai yang sebenar. So mereka telah pun keluarkan kenyataan dan juga perancangan berkaitan dengan beberapa sektor lah. Ada juga kenyataan yang memberi gambaran bahawa sektor-sektor tertentu yang mungkin tidak memberi kesan yang beberapa sepositif kepada syarikat yang tersenarai itu akan diswastakan, dan entiti yang disenaraikan itu adalah entiti yang lebih apa yang orang kata pure play lah, sebagai satu entiti pembinaan yang mungkin akan dapat penilaian multiple yang lagi tinggi. Sebab IGM sekarang ni dia pelbagai sektor, dia ada construction, dia ada property, dia ada infrastructure, dia ada port, dia ada industri, dan mungkin itu agak sedikit drag kepada penilaian dan juga prestasi syarikat. So dia kata bila dia dah atur balik semua, dia akan jadi sebuah syarikat tersenarai yang akan jadi pure play construction yang lebih jelas dari segi penilaian pelabur, yang mendapat satu penilaian yang lebih tinggi nanti. Maknanya kalau ikut logik penilaian tersebut yang bebas itu, apa yang mereka cuba katakan ialah kadang-kadang pasaran bursa dia seolah-olah menghukum apabila sebuah syarikat itu terlalu banyak benda bercampur, kan? Ya. Tapi kalau satu ketika nanti, dan barangkali ini perancangan mereka kalau tawaran ini tidak diterima oleh shareholder, bahawasanya mereka akan mungkin memisah-misahkan lah. Yang construction akan pergi pada satu entiti yang mungkin sama ada swasta ataupun disenaraikan dengan sendirinya. Mungkin kalau aset-aset lain tertentu dalam infra juga disenaraikan dengan sendiri. Dengan berkumpul-kumpul, semua itu akan menjadi nilai yang lebih besar daripada apa yang ada dalam satu entiti hybrid sekarang ini barangkali. Cuma kita kena tanya juga lagi je, sebab itu logik diorang lah. Itu logik IGM. Penilaian ataupun logik IGM, sebab kita baca juga pihak lembaga pengarah IGM telah pun mengeluarkan pengesyuaran untuk menolak tawaran ini, sebab keputusan untuk tolak ni adalah keputusan shareholder ataupun pemilik saham PNB, Kuab dan juga peruncit, pemegang saham runcit. Tetapi lembaga pengarah dah syorkan untuk tolak. Persoalannya lah, kalau kita nak challenge lah, sebab kita tak boleh ikut logik dia je kan. Kenapa kalau benar ada satu premium harga ni yang tidak ditafsirkan ataupun tidak diterjemahkan oleh pasaran? Saya cek dekat LLM ni, saya cek dekat Claude, saya tanya, kalau benarlah ini adalah harga yang sepatutnya, saya cek daripada 5 tahun kebelakangan ini, hanya 22 hari mereka ada harga lebih daripada RM3.15 yang ditawarkan. Yeah, even for the last 52 weeks, I think 315 is probably the upper band. Maybe 313 is the highest that I've seen lah. Ini for IGM. Dalam hal ini Syaril, ini mungkin saya ni agak old school lah. Ya, saya ni kata day trader. Saya day trader dengan duit poket saya. Tetapi dengan gaji saya old school. Jadi saya punya falsafah pelaburan ni macam ni Syaril. Saya punya aset saya, 90% daripada aset saya lah. 10% tu memang saya cowboy lah. Saya masuk setiap hari, saya Wild West. Tapi 90% tu saya konservatif, saya ASB. Saya percaya kepada PNB. Sebab bagi saya PNB, KWSP, you cannot go wrong. Ya. So bila saya nak buat keputusan yang besar, saya tak akan jadi day trader, saya akan jadi konservatif. Saya akan pergi kepada long term view, dan senang cerita lah Syaril, sebab kita tertanya-tanya apa yang patut kita buat kalau kita menjadi pelabur kepada IGM. Tapi PNB dah keluar kenyataan.
PNB keluar kenyataan bahawa mereka tidak akan menerima Sunway punya tawaran Sunway untuk 13.5% kalau tak silap saya pegangan PNB dalam IJM. Mereka kata bahawa PNB's investment committee has evaluated this. Mereka kata bahawa of course dari segi upside, dari segi long term value creation of IJM, macam kita sebutkan tadi lah, PNB ni dia bukan jenis yang nak dapat keuntungan hari ni. Ya, mungkin lain. If the offer was full cash, maybe it's different, Syaril. You know, it's 90. Remember, it's 10% cash only. Offer is 10% cash. 90% adalah saham Sunway. Kalau 100% cash, saya pun goyang. Tapi ni 10% cash. PNB is here, selagi ada bulan bintang ada PNB, insyaAllah. So mereka akan melihat kepada jangka masa panjang. Saya tak katalah sampai bulan bintang tu nak kena dapat pulangan daripada IJM, but they are looking at safeguarding long-term unit holder values, and they believe the IJM story. So dia percaya kepada perancangan bahawa the underlying value to unlock the shareholder value, semua projek-projek ini, semua projek-projek yang belum siap, yang akan siap dalam tempoh masa sehingga 2030, dalam tempoh masa 4 tahun ini akan membawa satu pulangan yang lebih besar untuk long term, and they prefer that, and this is the point, they prefer that to enjoy the full 13.5% upside to that rather than a diluted upside in a bigger entity, which they think kalau nak pun belilah saham Sunway direct, tak perlu beli melalui merged entity, which is IJM in Sunway and a smaller portion of shares. Logik itu tepat mungkin, kecuali KJ kalau merge entity bersama dengan Sunway itu mampu menjadi lebih dinamika dan lebih baik. Jadi ia bergantung juga, kita tak boleh hanya statik saja mengatakan bahawa kalau kita jual IJM sekarang maka kita tak mendapat potensi keseluruhannya. Kita juga membayar opportunity cost lah. Kemungkinan kalau tawaran ini diterima, the larger merge entity boleh menjadi juara negara, boleh jadi juara nasional, boleh. IJM sekarang pun dah ada projek dekat negara-negara lain, tapi barangkali dengan lebih besar sekali Sunway dengan IJM boleh menang bukan hanya projek-projek di Malaysia tetapi juga di luar negara. Jadi macam mana kita nak tanya GLIC, macam mana mereka nak mengimbangi antara kedua-dua kebarangkalian itu, sebab saya rasa yang kebarangkalian yang saya sebut pun ada juga asas dia. Maybe mereka melihat kepada, kalau saya PNB, saya bukan hanya akan melihat kepada aset IJM, saya akan melihat kepada aset Sunway saja. Maybe mereka rasa bahawa aset Sunway adalah dah mature, steady state, yang mungkin dia punya nilai aset tu dah ada dalam dia punya price tin, dalam valuation dia. Jadi upside dia tak banyak. Just in Sunway's books alone, dia rasa bahawa it's already quite mature. Excitement is coming from IJM. Jadi dalam penilaian mereka, kalau excitement itu datang daripada IJM dan Sunway nak excitement tu, sebab tu dia nak beli IJM, lebih baik kita kekal memiliki IJM sahaja daripada ia dimiliki dan dimasukkan dalam entiti yang lebih besar di mana aset-aset lain tu dah agak mature, upside dia mungkin kurang berbanding dengan IJM sebab atas sebab-sebab yang kita sebutkan tadi, banyak projek belum siap, banyak projek belum matang lagi, dan lebih baik kita enjoy the full upside of owning IJM on its own. I guess ultimately dia bergantung kepada kepercayaan pemegang saham terhadap pengurusan IJM. Sebab kita tengok bukan hanya soal maturing asset yang mana kita dah bincang ni. Saya tanya LLM balik, these are the few assets yang they spat out lah. The Light City kat Penang, buka 2026 ni. EXIO Logistics, ASRS Warehouse, Shah Alam International Logistics Hub, ini semua belum jalan lagi. Dia akan buka pada tahun ini. Kat luar negara pun ada juga. Kat luar negara pun ada 25 Finsbury Circus. Apa benda tu? Dekat London. Kat London, maturing in 2028. So nanti Royal Mint Street. Betul. 88 Royal Mint Street. 51% owned by IJM. Tetapi selain daripada itu, ada juga aset-aset tertentu yang bukan maturing. Aset yang dah sedia ada, contohnya Kuantan Port. Yang menghadapi Pelabuhan Kuantan IJM? Pelabuhan Kuantan pun IJM yang menghadapi satu prestasi yang kurang cemerlang lah. Price pula, profit before tax jatuh daripada 151 juta pada tahun 24 kepada 60 juta untuk tahun 2026. Anggaran je lah, tak silap saya kalau ikut yang ini, nota-nota ini. Jadi adakah itu disebabkan faktor luaran? Mungkin itu yang akan dijelaskan oleh lembaga pengarah ataupun pengurusan IJM, ataupun itulah kelemahan pengurusan IJM sendiri. Jadi kalau
PNB, KUAP, EPF percaya bahawa ialah nombor 1 bukan nombor 2, mungkin itu juga boleh memperkuat apa yang dicadangkan oleh KJ, iaitu kalau IJM ni kita percaya ada potensi besar, we back the management, we stay the course, and then ada perancangan juga macam kita sebut tadi untuk racikkan elemen-elemen ataupun komponen-komponen IJM itu supaya lebih penilaiannya lebih adil, maka mungkin itu menjadi logik yang berasas. Satu lagi yang saya nak sebut, Syaril, berkaitan dengan IJM ni, dan ini penting sebab kalau kita sebut IJM, tolak ke tepi orang yang tak ikut berita korporat ataupun tahu sangat tentang dunia perniagaan inilah. Tapi kalau kita, macam inilah Syaril, kalau saya sebut syarikat, Syaril akan sebut individu yang dikenali dengan syarikat tersebut. Ready? Berjaya. Vincent Tan. YTL. Yang mana? Francis Yeo. Francis Yeo. Genting. Lim Gotong. Well, they're not doing very well here, are you? Maxis. Mendiang. Ananda Krishnan. IJM. Krishnan Tan, right? Tapi Krishnan Tan Sri masih lagi chairman, tetapi dia tak day-to-day management lagi. Dan 48% dimiliki oleh GLIC dan JLC. IJM is unique in that it is no longer managed by any prominent family. It's not managed by even the major shareholder. It's actually a purely professionally managed company that happens to be significantly owned by GLCs or GLICs. Jadi dia tak adalah persepsi yang mengatakan bahawa ada seorang individu yang memiliki dan juga control IJM. So when it comes to the question of management that you're saying just now, saya pun fikir juga tentang apakah motivasi mereka untuk membangunkan syarikat ini. It's purely a professional strategic direction. Yeah. But ultimately is whether you believe in them lah. Dan barangkali itu yang perlu dinilai oleh GLC. Saya sebut ini sebab cerita IJM ni dia jadi lagi menarik disebabkan apa yang telah berlaku sejak pengumuman tawaran ini telah pun dibuat. Selepas ini semua dalam berita lah, benda bukan rahsia. Bila pengumuman tawaran Sunway dibuat, ada berita yang mengatakan bahawa satu siasatan telah pun dimulakan oleh SPRM. Jadi saya difahamkan IJM memang sekarang ni comply lah dengan siasatan, tak ada apa-apa masalah dari segi kerjasama yang diberikan kepada SPRM. But to the public, especially to the investing public, it's a little bit off because bila tawaran itu dibuat dan of course bila ada siasatan SPRM, of course guess what happens to the share price? It starts to tank, right? And ini bukan, I'm not saying anything here, but as somebody who not only follows but invests in the stock market, adverse news obviously pushes the share price down. It makes whatever offer out there a bit more attractive lah. I'm not saying anything. I'm just saying that that's it's not causation, but that was the what happened lah. Dan kalau dengar cakap-cakap di luar, ada yang mengatakan ia berkait, ada yang mengatakan ia langsung tak berkait dengan apa yang kita bincang ni. Tetapi benarlah itu antara satu lagi dimensi membuatkan cerita ni lebih menarik daripada lazim. Jadi anyway, PNB dah tolak. Barangkali kita expect kalau PNB tolak, tak semestinya KWSP dan KUAP akan ikut, tapi kebarangkalian besar tu akan ikut. There's normally a strategic alignment lah. Agak kelakar lah kalau dua GLC buat keputusan yang berbeza on something as public as this. Jadi kalau 48% menolak, syarat tawaran Sunway itu adalah minimum 50%. Dan saya rasa tak semua pemegang saham runcit ataupun yang lain akan respon lah. Jadi that itself, kebarangkalian dia lepas nilai ambang 50% itu agak kecil. Itu pertama. Kedua kalau dia dapat melepasi ambang 50% sekalipun, bila dia tak memegang 75%, Sunway tak pegang 75%, dia takkan dapat untuk mengeluarkan IJM daripada pasaran. Dia nyah senaraikan. Sebab nak nyah senarai ni, you have to hold 75% lah, sebab the float 25% and below baru. So dengan erti kata lain, dia janggal lah. Dia janggal. Sunway yang listed, dan juga dia ada syarikat yang dimiliki hampir 75%, tak sampai 75%. Betul. Yang juga listed. Betul. So dia akan ada macam dua syarikat yang bersaing. Bersaing sebab
yelah dia similarkan company construction, dia buat data center. So memang So benda Sunway's tu, gambit is all or nothing lah. I think it has to be all or nothing. So if, kalau dah benar GLC dah tolak, I think basically the writing is on the wall lah. This is not going to happen. Well, they've got until April 6th to decide. Hmm. As far as I'm concerned, I think we fleshed out the arguments pro and cons. Yeah. We're not taking side to this. Tetapi kita rasa penting untuk pendengar dan penonton KS tahu tentang benda ni. Simply because I think for Syaril and I, because the 48% ownership by GLCs and GLICs. Betul. I mean, this is your money, this is my money, this is my retirement, this is your retirement. I think it's important that that they make the right decision. PNB has gone out there dan of course pandangan saya adalah akan ada strategic alignment daripada gigs yang lain yang mungkin akan ikut GLIC. So it appears as though nilai ambang 50% tu dengan 48% all GLICs combined is going to be a tall order for Sunway to cross the 50%. Ya, dan kalau kita tengok kenyataan daripada pihak Sunway pun dah memberi bayangan lah kalau tak melepasi, hanya melepasi sikit 50% pun probably they're not that interested anymore. But having gone through an exercise like this, IJM and IJM management in particular, they're not off the hook. No, bila dia dah secara umumnya dah the cerita, expectations are high. Yes. If you say that the actual value of IJM is not, bukanlah harga tawaran Sunway, then analysts are going to be looking at you thinking, show me the money. Correct. Yeah. So I suppose the onus is on them now. Correct. The onus is on IJM if this thing doesn't go through. Yeah. Tapi last point, Syaril, saya harap bahawa ini dapat diselesaikan secara profesional. Ini dapat diselesaikan atas sebab-sebab pelaburan, atas sebab-sebab penilaian, atas sebab-sebab kepercayaan kepada perancangan pengurusan dan tidak ada faktor-faktor lain. Faham lah? Faham. Ya? Setuju. Okay. Alright, let's move on. Selamat kembali ke episod 192 Keluar Sekejap. Syaril, 8 episod lagi sehingga episod 200. Adakah kita akan buat sesuatu yang luar biasa dan istimewa untuk episod ke-200 kita? Ya, kita mesti kena buat macam tu dan saya dah terfikir dah ada potensi tetamu tambahan sekarang ni. Yalah. Kawan baik saya. Kawan baik KJ, best friend KJ yang baru. Okay. Ya, mungkin. Boleh. Kalau kita bagi tugasan sikit kepada KJ lah. Okay. KS bagi tugasan sikit kepada KJ. Kalau itu akan gegar dunia tu. Kalau boleh dia datang, nanti. InsyaAllah. Ini cabaran ni. Okay. Syaril, ada hari tu kita ada bincang tentang apa nama ni, isu kuil kan? Isu kuil. Okay, kita buat rumusan bahawa kita kena tegas kuatkuasakan undang-undang, tetapi pada masa yang sama kita kena pastikan bahawa penguatkuasaan undang-undang itu mengambil kira lah bahawa kawasan-kawasan yang dianggap suci untuk agama tertentu dan sebagainya have a bit of empathy as well as a bit of nuance in how we enforce the law. Yang kedua yang kita bincang pada episod tersebut, kalau Syaril ingat lagi, adalah this perceived double standard. Dui standard. Kalau Melayu yang dituduh menghina agama lain, cepat-cepat ditangkap. Kalau non-Muslim dituduh ataupun dianggap menghina Islam, lambat dia. Tak ada tindakan. Dan kita telah pun minta supaya orang ramai dan juga researchers kita buat kajian betul ke tidak, dan dalam hampir semua kes tindakan itu lebih kurang sama dari segi masa dan dari segi ketegasan dia. But it only takes something like today to just completely disprove the perception or prove that perception ataupun mengesahkan persepsi tersebut. Syaril boleh ceritakan sikit apa yang berlaku hari ini yang mengesahkan persepsi itu wujud dan yang mengesahkan bahawa mungkin ada dui standard dalam Malaysia ni? Ya. Hari ini pendakwah bebas Zamri Vinoth dan juga aktivis Arun Dorasami boleh dikatakan berada di kedua pola yang berasingan, didakwa di mahkamah secara berasingan atas pertuduhan berkaitan dengan provokasi agama, kenyataan yang boleh mendatangkan khianat awam,
dan apa yang telah berlaku yang memberikan ammo lah, ammunition atau peluru kepada persepsi bahawa Pertuduhan atas seksyen sama kan? seksyen sama 505B Kanun Keseksaan. Okey. Dan So kesalahan sama. dakwaan tentang kesalahan yang sama, betul. Peringkat mahkamah dua magistrate sama, semua satu sama. dekat KL, satu Ya. dekat Penang. Okey, semua sama. Semua sama kecuali lokasi berbeza, dan satu lagi yang berbeza yang mengesahkan ataupun memberikan peluru kepada tanggapan bahawa ada dua standard adalah Zamri Vinoth digari, Arun Dorsami tak digari, dan tambahan lagi Arun Dorsami dia ada kawan sebelah dia. Ya. Yang itu saya rasa KJ boleh sebut lepas ni, tapi pandangan saya lah, kawan tu patut letak jawatan ataupun patut dibuang daripada kabinet. I think that is really really unbecoming. Yes. Kita simpan dulu cerita kawan ni. Kita cakap dulu soal Gari. Ya. Kita check SOP Gari berdasarkan Perintah Tetap Ketua Polis Negara PTKPN. Amalan Perundangan Malaysia, penggunaan Gari takluk kepada budi bicara pegawai polis berdasarkan penilaian risiko. Ya. So memang budi bicara lah. So dalam kes ini garis panduan Gari ni ataupun handcuff ni biasanya untuk Seksyen 15 Kanun Prosedur Jenayah bukan kewajipan automatik untuk setiap kes, tetapi biasanya digunakan jika terdapat risiko OKT akan melarikan diri, OKT bertindak ganas atau agresif, terdapat risiko OKT mencederakan diri atau orang lain, ataupun kes melibatkan jenayah berat. Itu memang patutlah, macam samun bersenjata, dadah, bunuh, hardcore accused, OKT. So dalam kes ini satu Malaysia saya rasa dah nampak, Zamri Vinoth, what a name, Zamri Vinoth digari, tetapi Arun tidak digari, Arun Dorsami tidak digari. I mean, Syaril, saya tak pasti sebab kerajaan akan kata, oh ini tugas polis, kita tak campur tangan dengan tugas polis. Tetapi saya ada pengalaman berada dalam pentadbiran kerajaan. It would be known to at least either the Home Minister or the Law Minister or somebody that these two guys were going to be charged in court on the same day. Why? Sebab isu Zamri dengan Arun ni dah berapa hari, dah berapa minggu dah meletup. Ramai yang dah buat laporan polis terhadap Zamri dan kepada Arun. So takkanlah tak ada siapa dalam kabinet yang tak tahu tentang benda ni. Yang tak tahu bahawa kedua-dua individu ni akan dituduh akan jadi OKT pada hari yang sama. Saya percaya dan yakin even that was scripted, nak tunjuk seolah-olah kerajaan ni adil. Muslim pun kena, non-Muslim pun kena, atas kesalahan yang sama, iaitu Seksyen 505 Kanun Keseksaan. Nak tunjuklah, this was the golden opportunity untuk kerajaan menunjukkan bahawa tidak ada dui standard, tidak ada diskriminasi antara orang Muslim dan non-Muslim yang keluarkan kenyataan yang menimbulkan ketakutan ataupun kegentaran awam. Satu berkaitan dengan kuil haram dan satu lagi berkaitan dengan isu yang lain. But they fumbled it. Knowing that they had a golden opportunity to say that there's no double standards, one guy was handcuffed, one guy was not handcuffed, game over. That's it. Tak ada siapa yang akan percaya bahawa tidak ada dui standard di Malaysia. Cakap apa pun lah tentang SOP, cakap apa pun lah. Ada yang kata tadi, Iman kata kat kita, dia dapat maklumat kata ada orang kata Zamri Vinoth ni dibawa ke mahkamah dengan tangan bergari, kawalan ketat polis. Kenapa, Iman? Ada takut dia lari? Dia nak lari ke mana? Dia ada polis keliling kiri kanan depan belakang, dia nak lari ke mana? Zamri Vinoth ni bukan He-Man. Dia bukan dia tak ada apa-apa, dia dah kena kawal dah, takkan dia nak lari. So Syaril, the point yang saya cuba sampaikan adalah, saya percaya timing semua dia dah disusun. Some bright guy in government say, okay, kita buat pada hari yang sama, atas kesalahan yang sama.
mahkamah magistrate, peringkat mahkamah yang sama, kita tunjuk bahawa tidak ada, and somebody dropped the ball. I think you're probably right. Orchestration itu yang sepatutnya boleh jadi benda yang positif dari segi mengurus persepsi, akhirnya hanya memburukkan keadaan apabila benda itu berlaku, perbezaan itu terang-terang tak boleh dinafikan. Tapi itulah, inilah masalah dan cabarannya bila mana kita jumpa satu fakta dan realiti, dan itu mengukuhkan satu tanggapan yang sudah sedia ada. Dan walaupun secara objektifnya, saya rasa kita tak tukar pandangan kita, secara objektifnya kita merasakan on the whole, dui standard ini tidak lagi betul-betul kita boleh katakan wujud secara serius, ya. Tetapi tanggapan orang ni lebih serius ataupun lebih utama daripada realiti yang objektif. Jadi kalaupun dibuat satu kajian yang mendalam, dia boleh tunjukkan bila orang tu pijak Al-Quran, dia pun kena tangkap, dia pun kena gari, tapi orang dah lupa dah cerita tu. Dia ingat cerita yang ini. Jadi itu masalahnya, dan saya nak membawa kepada dimensi yang sedikit berbeza KJ, iaitu soal, nanti kita cakap tentang Timbalan Menteri tu, tapi soal pengurusan oleh kerajaan lah. Sebab saya rasa ada yang mungkin akan sinis katakan bila benda macam ni takkan nak salahkan PM ataupun takkan nak salahkan kerajaan. Bukan nak salahkan ke tak salahkan, tapi ini antara kerja kerajaan lah kot. Ini antara kerja kerajaan untuk memastikan sentimen rakyat di bawah, pengurusan sentimen itu baik, memastikan bahawa tidak ada rasa yang terlalu marah, ketegangan antara kaum. Saya rasa ketegangan antara kaum sebulan ni, antara Melayu dan India lah khususnya, antara orang Muslim dengan Hindu, soal kuil ini, antara ketegangan yang paling tinggi saya tengok dalam beberapa tahun kebelakangan. Setuju. So that is if I can say, that's a failure of leadership. Kegagalan kepimpinan apabila ketegangan ini dibiarkan tanpa tak ada satu pun saya tengok ucapan yang boleh menyatupadukan, sama ada Menteri Perpaduan ataupun Perdana Menteri sendiri. Perdana Menteri sendiri, saya rasa ini peluang lah untuk beliau bangun dan memberikan satu ucapan. Saya dah cakap benda ni 2-3 kali kot. Saya rasa beliau mempunyai kemampuan artikulasi dan oratory yang sangat hebat. Dan kalau boleh digunakan oratory skill itu untuk ASEAN, untuk medan antarabangsa, bercakap tentang Gaza, isu-isu yang betul kita percaya juga. Tapi di rumah sendiri ni, di negara sendiri ni, where is that speech? Where is that unifying speech yang kita harapkan daripada seorang Perdana Menteri yang mempunyai kepakaran itu? And I'm waiting for that. Dan saya khawatir ni ucapan raya nanti dia akan buat lah, sebab dia InsyaAllah. Hopefully. Because saya tahu mungkin ada yang, saya tahulah, saya agak, mungkin ada yang sekeliling memberi nasihat bahawa this is such a divisive issue ataupun benda ni boleh meletup, so stay away sikit bagi orang lain yang bercakap. I don't think so. I think this is a leadership moment yang where I want my Prime Minister sendiri untuk stand up. Saya nak tambah sikit je. Saya setuju dengan apa yang saya kata tadi. Itu tugas dia lah, tugas beliau sebagai Perdana Menteri. Dia kena tunjuk kepimpinan untuk meredakan keadaan. Tetapi yang keliling dia ni, yang keliling Perdana Menteri, dia kena ada attention to detail lah. Bila ada set up keadaan yang disusun dengan kononnya dengan baik untuk menunjukkan tindakan yang adil, they have to have gone down to detail. Untuk somebody should have called, make sure, okay, pastikan kalau digari, dua-dua gari. Pastikan kalau ada seorang tak gari, dua-dua tak gari. Sebab that is everything. That is everything. Takkanlah pemimpin-pemimpin yang satu ketika dahulu percaya, yakin dan juga menggunakan optik mata lebam dengan begitu berkesan sekali, tak tahu bahawa optik ini akan diguna pakai against them dan juga against kerajaan pada hari ini. Bagi peluru kepada pihak yang mendakwa kerajaan ini mengamalkan dui standard ataupun double standard. Sekarang ni dah ada video pendek yang itulah, saya rasa ini 2-3 hari sebelum Hari Raya ni. Saya rasa inilah masa video itulah akan dapat kepantasan virality yang sangat-sangat laju dan dahsyat, yang membandingkan Zamri bergari dan Arun yang tidak bergari. Guess what? People are going to be watching over the next 2-3 days. That's it. So dan tambah pula, ini dah satu fumble. Tambah pula nak
tambah kepada fumble member Timbalan Menteri ni, saya tak tahu dalam otak dia, dalam alam semesta, dalam universe mana yang dia rasa sesuai untuk dia hadir di mahkamah bersama dengan OKT. Ya. Dalam universe mana Kulasegaran, Timbalan Menteri Undang-Undang dan juga Reformasi Institusi rasa bahawa I think in this universe it's okay for me to go. I don't understand also. Saya pun tak faham dia rasa benda tu takkan menjadi isu. Konteks ketegangan antara masyarakat India Hindu dan juga Muslim pada waktu ini satu. Tindakan Arun itu sendiri yang dianggap keterlaluan. Tanggapan bahawa DAP ni tak peduli langsung kepada orang Melayu dan Muslim. Dan tiga asas ini cukup untuk siapa-siapa yang waras dan mempunyai sekurang-kurangnya satu sel otak untuk merumuskan bahawa tak payahlah saya pergi. Tapi dia pergi juga. Dan dia mengesahkan sekali lagi dalam soal DAP tu, tanggapan orang bahawa akhirnya DAP mencerminkan diri sebagai multiracial party, tapi ada lagi satu elemen yang anti Melayu. Ya. Dan itu mengesahkan ataupun memberi peluru lah, sah atau tidak nombor dua, tapi memberi peluru kepada tanggapan tersebut. Jadi memang dari segi politiknya tak betul, salah. Tapi tolak tepi politik DAP lah, itu tak penting sekarang. Ini soal ketegangan kaum lebih penting daripada the political fortunes of any party. I don't care about that, right? Sekarang ni soal ketegangan kaum. Dan apabila orang Melayu yang sudah pun mempunyai amarah, ya faham, mungkin orang Hindu pun ada marah dia, tapi dalam soal sekarang ni kita bercakap tentang Arun ini. Tak adalah Menteri Agama pergi bersama dengan Zamri Vinos. Ya. Dia seolah-olah macam tu lah. Jadi tak boleh saya tengok dia cuba defend. Dia kata saya hadir semata-mata nak bercakap dengan Arun dan saya hadir sekejap saja. Dia ada sebut. Dia pun nak ambil defended himself. Tagline keluar sekejap. Barangkali. Seolah-olah itu boleh menghalalkan ataupun mengokeykan apa yang dia buat tu. Saya rasa tu alasan yang tak munasabah. Jadi saya sebut tadi, I think ini sebenarnya peluang untuk Perdana Menteri menunjukkan satu ketika kepimpinan ataupun leadership moment di mana dia boleh menunjukkan ketegasan dengan menggugurkan seorang anggota pentadbiran yang jelas tidak cakna dengan konteks yang sedang dihadapi, dan dia boleh dengan membuat begitu menenangkan ketegangan dari sudut pandang orang Melayu dan Islam yang melihat ini sebagai ketidakadilan dan dui standard. Tetapi mesti disekalikan dengan satu kepimpinan yang juga dilihat adil dan ucapan yang dilihat boleh menenangkan keadaan untuk masyarakat Hindu. Saya rasa masyarakat Hindu yang mungkin tidak suka dengan apa yang Zamri Vinos buat pun, kalau kita jelaskan kepada mereka, ini bukan soal Zamri betul ke tak betul, ini soal Kulasegaran sebagai anggota pentadbiran dalam konteks ini tidak wajar dilihat bersama dengan seorang lagi yang dituduh juga. So we're not saying Arun, Zamri mana lagi tu, itu biar mahkamah tentukan. Dan kalau Perdana Menteri boleh jelaskan, boleh menggunakan kepakaran dia untuk bercakap dengan lebih articulate seperti mana yang saya cakap ni, lebih baik daripada saya cakap ni, saya rasa masyarakat Hindu pun boleh faham kenapa tindakan itu perlu dibuat. Ya, saya setuju. Kulas got to go. Dan Perdana Menteri kalau dia tak nak letak jawatan, saya rasa dia tak akan letak jawatan. Saya rasa wajar untuk Perdana Menteri jelaskan bahawa ini tidak ada kaitan dengan tindakan terhadap Zamri Vinos, tetapi apa yang dibuat itu mengeruhkan keadaan dan tidak sepatutnya dibuat oleh seorang anggota pentadbiran. Oleh yang demikian dipecat daripada jawatan Timbalan Menteri. Saya tahu Syaril tak nak kaitkan dengan DAP, tapi saya tak boleh biarkan saja. Saya rasa untuk DAP cuba salvage lah keadaan hari ini, sebab bila Kulasegaran tampil ke mahkamah, kita tak boleh lari, Syaril, daripada image DAP juga tercalar. Although you don't want to make it into something party political, memang it will be. Saya rasa ini pandangan saya lah. Untuk Anthony Loke, Setiausaha Agong DAP, dia patut minta Kulasegaran juga letak jawatan. Sebab kalau nak selamatkan DAP daripada persepsi bahawa DAP ni yalah ada tanggapan anti-Melayu, anti-Islam dan sebagainya, Loke should preempt the Prime Minister himself by asking Kula to step down. Sebab for DAP susah untuk come back from this. There's no baju Melayu ngah komeng moment, there's no selendang Hanayo moment that can save this lah. You know, this is a big red line. No, agree. Okay, ada satu lagi isu yang kita nak bincang sebelum kita menjawab beberapa soalan. Ni berkaitan dengan art
dalam Malaysia ni ada dua isu yang hangat. Satu ARM, satu lagi ART, art. Satu yang melibatkan Rafizi, satu yang melibatkan Zafrul. Ini art Zafrul punya. Apa berlaku dengan art, Syaril? Jadi art, kalau kita nak ingatkan pendengar kita, dia perjanjian timbal balas perdagangan antara Malaysia dan Amerika Syarikat yang ditandatangani waktu Donald Trump sampai ataupun tiba ke Malaysia untuk persidangan ASEAN tempoh hari, yang lebih kurang cerita dia dengan sedikit mudah Malaysia memberikan banyak kepada Amerika Syarikat, dan balasnya adalah kita dapat tarif 19%. Pada ketika itu kita sebut 19% sahaja, sebab kekhawatirannya adalah boleh meningkat jauh lebih besar, dan kita mendapat beberapa pengecualian daripada tarif seperti dalam sektor semikonduktor dan sebagainya yang dianggap sangat-sangat penting strategik untuk Malaysia. Yang jadi ceritanya adalah apabila Mahkamah Agung Amerika Syarikat memutuskan bahawa apa yang Donald Trump buat dekat Malaysia dan semua dunia ni dengan membuatkan tarif ini berasaskan satu perundangan yang tidak sebenarnya beliau mempunyai hak untuk buat perkara tersebut kerana perlu diluluskan oleh Kongres Amerika Syarikat. Jadi segala tarif yang dibuat selama setahun lebih itu terbatal oleh Mahkamah Agung Amerika Syarikat. Jadi cerita dia adalah apabila Datuk Seri Johari Gani menjadi Menteri MITI dan benda ni berlaku, saya rasa Datuk Seri Jo telah mengeluarkan kenyataan semalam tak silap saya, bahawa secara mudahnya adalah art inilah telah terbatal meskipun belum menerima sebarang pengesahan bertulis hitam putih daripada Kerajaan Amerika Syarikat mengenai pembatalan tersebut, tetapi secara perundangan ia sudah dianggap terbatal. Ini menarik atas beberapa sebab. Satu, tentang Malaysia, tapi sebelum kita pergi ke Malaysia, secara ringkas saya tengok berita antarabangsa pun KJ, kita adalah negara pertama yang mengumumkan, yang mana kita ada seorang menteri yang mengumumkan secara unilateral, Donald Trump style, bahawa the agreement is dead. Kita negara yang pertama kot. Yang negara pertama yang negara yang ada banyak negara yang dalam keadaan yang sama. Ya. Vietnam pun sign juga, dan negara lain di rantau lain. Kita yang pertama yang berani kata, kata, sorry, it's off. Yeah, it's off. So saya rasa itu adalah posisi Malaysia. Dan you think it is? Sebab ya betul, saya tengok terkeluar. Saya rasa bila saya tengok kenyataan Fahmi Fadzil, Menteri Komunikasi, dia seolah-olah dia bersilat sedikit. Dia kata tanya Menteri MITI. So ada sedikit bahasa ataupun lenggok yang sedikit berbeza. Tapi saya rasa macam ni, sebenarnya kita tak perlu memperbesarkan isu sama ada tersebut atau tak tersebut. I think ultimately apa yang sedang berlaku adalah Amerika Syarikat dan Donald Trump, Rumah Putih, akan menggunakan mekanisme yang berbeza, iaitu dia Section 301. Dia akan tetap nak meletakkan 19%. Okay. But everything else that we gave up, is it? No. Try to let's game this out. Dia memang nak guna section lain untuk kenakan tarif tambahan. Ya. Sebab sekarang ni dia dah dia kenakan tarif 10%. Ya, dan semua hanya laku untuk 100 lebih hari saja lagi. 150 hari. Ya, sebelum dia perlu terbatal. dapat kelulusan Kongres. Dia boleh letakkan 10%. Hari tu dia tak dapat nak letakkan tarif yang dia nak letak kepada semua negara. Jadi kuasa yang ada pada dia, dia hanya boleh letak tarif 10% bawah Section 122 Trade Act of 1974. Ya. Dikenakan kepada semua negara. Dia macam budak kecil lah. Dia tak dapat benda yang dia nak, tapi dia mengamuk juga. Dia letakkan 10% lah. Kalau tak saya dapat 90%, 10%. Ya. Tapi itu hanya laku untuk selama 150 hari sahaja. Pada masa yang sama, ada siasatan yang sedang dibuat oleh Amerika Syarikat di bawah United States Trade Representative Office of the di bawah Section 301 Trade Act dan juga Section 232 Trade Expansion Act, berkaitan dengan sama ada boleh diletakkan tarif tambahan kepada negara-negara yang disiasat. Antara lain dia siasat adalah labour standard, kalau tak silap saya, ya, keadaan sektor buruh kita. Kalau ada apa-apa bukti yang dilihat bahawa sektor buruh kita tak mencapai level seperti mana Amerika Syarikat, hak dan juga layanan terhadap pekerja-pekerja, dia boleh letakkan sekatan ataupun tarif yang lagi tinggi. So the point is this, Syaril, since we were the first and the only one yang kata null and void, ciao bro, adakah kita akan dihukum oleh Trump? Patut kita diam aja.
So maybe, tapi saya rasa sebelum Datuk Jo sebut benda tu pun dah ada ura-ura yang memang Section 301 ni Malaysia dah disiasat. So Ya, there's okay. already an action there. Negara lain pun kena siasat juga, bukan kita seorang. Betul. There's quite a handful of countries A lah. handful countries Yeah. that are being investigated. Kita Dan Trump kononnya ni ada vindictive. Yeah. Bila Malaysia yang satu-satunya negara yang kata okay, kita dah batalkan perjanjian tu, daripada kita buat keputusan untuk tak cakap apa-apa dan kita tak ratify pun benda ni kan. Kita tak ratify pun art ni. So memang secara automatik ni benda ni bukan terbatal lah, tapi tak dikuat-kuasakan. Ya. Kita tunggu sehingga the dust settles and then we say okay lah, I mean, you know, it's we didn't ratify it. Your court also tak bagi kuasa untuk meletakkan tarif ni. Let's move on. So two things could be true. I'm just concerned that there's going to be revenge lah. Saya faham. Dua benda boleh jadi, iaitu ataupun dua kemungkinan. Satu ialah ini tidak dikoordinasi dan Datuk Jo sebut posisi MITI, kemudian mungkin kabinet dia macam bukanlah menjarakkan diri, tapi dia tunggu dulu dan tak ada siapa yang sambut. Mungkin atas rasional saya tadi. Mungkin atas rasional KJ tadi tidak terkoordinasi, ataupun kalau kita nak bagi kredit kepada koordinasi yang lebih hebat daripada isu Zamri Vinoh dan Arun ini, dia berani lah. Dia sengaja. Maknanya sengaja. Mungkin PMX kata spekulasi ni semata-mata spekulasi, kalau nak positif adalah tak apa, Johari Ghani you say that first, but if there's any backlash, I've got a phone call to Trump. Buffer. I've got buffer. Right. So I send my troops first, and then let's see. Sebab kalau Trump buat dek je ataupun dia pun tak sedar tentang statement ni, kita nampak best, kita nampak hero. Bahawa kita boleh cakap dekat US dan Bloomberg dan yang lain pun memuji seolah-olah Malaysia adalah negara yang berani berprinsip. Dan, yes, tapi kalau ada problem, kalau Trump tahu, you know, I thought you're a good guy. Yeah. Remember our dance? Remember, you know, our dance. It was the best dance ever. It was the best dance ever. Yeah. Then Anwar akan kata, oh no, you know, don't worry about this. He spoke out of turn. No, it's just domestic politics. Yeah. UMNO people. Itu spekulasi manja. Spekulasi manja. Tapi nampak janggal sikit lah. So kalau yang pertama tu nampak janggal lah. Walau apa pun, saya harap perjanjian ni terbatal lah. Sebab atas sebab-sebab yang kita dah lama bincang, yang kita soal Zafrul sendiri, yang Zafrul sendiri datang dan mengakui bahawa it's not a level not a negotiation fair between agreement equals. Dan pada waktu itu, kalau logik dia ada pun disebabkan kalau tak buat kita akan kena lagi teruk. First mover lah. Sekarang ni logik tu dah tak relevan sebab Mahkamah Agung sendiri dah batalkan. Tapi gila, Malaysia ni first mover untuk sign art, lepas tu first mover untuk batalkan art. Last in first out. Kita first in first out. Oh yeah, first in first out. Yes. Hebat betul, first in first out. First in first out. Bab setuju. Bab batal. I think we know some people like that in politics. Okay. Kita nak bincang, tapi saya rasa tak cukup masa dan the situation is evolving, of course, in the Strait of Hormuz right now. Kita pun tak tahu. Saya harap bahawa akan ada penyelesaian dalam tempoh masa yang terdekat. Of course, we want to see an end to killing. We want to see an end on the attacks. We want to see an end on this unjustified war attack by Iran, by United States and Israel on Iran. Tetapi saya rasa kita sentuh ataupun kita bincang benda ni pada episod selepas raya lah kot, bila kita dapat sedikit kepastian ataupun better clarity on how this conflict will end. Tapi kita doakan yang terbaik, terutamanya kepada rakyat Malaysia yang berada di kawasan yang berkenaan lah. I have a lot of friends, of course you also in the Gulf. We hope that they get through this safe. Sound. Sebelum kita tamat, kita ada segmen kena soal, segmen kecil dalam keluar sekejap. Kita ambil satu sajalah secara saya rasa sebab yang lain semua a few questions. Bola sepak. Boleh lah sikit-sikit ujung tu kalau nak cakap bola sepak. Okay lah. Boleh kot. Sebab semalam menang Semalam ke kemarin? 2 hari lepas United menang. Sebab hari tu United kalah dengan Newcastle. Siapa? Dengan siapa? Newcastle. Oh ya, Newcastle. Tapi menang dengan Villa. So sekarang ni kita dalam keadaan yang selesa untuk mendapat Champions League, tempat Champions League. Okay, soalan daripada
pelbagai. Hmm. Shazwan Green, Talha Azlan, Ni Talha Lalamove. Lalamove. My favourite Talha. Ishraf Norizan dan Idris Ismail. Semua menjurus kepada perbincangan yang ada kaitan dengan pilihan raya. Dan kuasa ketiga tadi Syarul ada sebut. Shazwan Green, how do you see the upcoming election? Do we need an additional political party? Talha, adakah Malaysia perlu lagi parti Melayu seperti bakal parti Hamzah? Adakah Malaysia perlu lagi parti seperti multiracial seperti bakal parti Rafizi? Ishraf, bolehkah third force berjaya di Malaysia? Idris Ismail, apakah cara untuk selesaikan perpecahan parti di Malaysia? Saya nak tengok macam zaman dulu BN, termasuk GPS dan juga Sabah versus Harapan 1v1 lah. Ada chance tak pandangan KS? Okay, Syaril, want to go first? Ya, mungkin saya ambil yang soal third force ni lah ataupun parti ketiga ni, sebab KJ dah bagi gambaran dan pendirian dan pandangan KJ sewaktu segmen pertama tadi. Pandangan saya pertama ialah jelas untuk sebahagian rakyat Malaysia dan pengundi Malaysia, kemarahan ataupun fed up dengan parti-parti utama di negara ni ada KJ. Saya tak tahu besar sangat ataupun hanya sebahagian, tapi dia tidak kecil lah. Saya rasa memang ada perasaan yang sudah kecewa dengan sama ada Barisan Nasional, sama ada Pakatan Harapan dan parti-parti yang ada dalam gabungan-gabungan tersebut, ataupun bersama dengan PAS pun mungkin mereka kurang selesa dan sebagainya atas apa-apa sebab. Tetapi sama ada kita boleh melihat satu parti lain yang muncul di luar kerangka dua coalition ataupun dua gabungan itu masih belum terbukti. Kalau tanya saya, ultimately kita kena tengok benda ni dua cara. Satu adalah the political arithmetic yang mana belum terbukti. Tapi yang saya nak cakap adalah yang kedua dulu, iaitu adakah kita percaya bahawa parti-parti tradisional sama ada UMNO, PAS, PKR, DAP sebenar-benarnya mampu untuk berubah. Dan kalau tanya saya secara peribadi, saya tidak meletakkan pengharapan yang tinggi. Dan mungkin itu tanpa saya terlalu bercakap tentang diri sendiri. Mungkin itu salah satu sebab saya belum sedia kembali ke politik. Kerana I just feel like saya tak nak menipu diri sendiri dan menganggap bahawa mana-mana parti tradisional itu adalah satu tempat yang ada potensi untuk reform, perubahan, pembaharuan yang sebenar-benarnya. Dan saya sendiri telah melalui 10 tahun lebih kurang dalam satu parti di mana saya cuba untuk menjadi antara faktor perubahan, sampai kita pernah digelakkan oleh mereka yang sekarang pun sama juga, iaitu geng untuk cuba ubah dari dalam. Seolah-olah mereka yang cuba mengubah satu parti dari dalam itu hanyalah hipokrit ataupun tak mampu dan sebagainya. How's that going for you right now, guys? Ya, sekarang ini mereka yang cakap macam tu mungkin menjadi penyokong tegar Pakatan Harapan pun boleh dilabel dengan. Tapi I think apart from being, nak gelakkan orang, kita tolak tepi dulu. I think it's actually apa yang Pakatan Harapan sedang melalui dan penyokong-penyokong PH melalui sekarang menjadi satu bukti kepada apa yang saya khawatir lah. That ultimately power has its own logic. Dan kalau kita adalah parti tradisi yang ada kuasa, ada pelbagai faktor yang akan membuatkan insentif untuk seorang membuat perubahan itu sangat kecil. Sangat-sangat kecil. Dan it just takes over you as a person. It takes over you as a collective. Dan orang-orang yang masuk ke dalam politik dengan satu idealisme yang tinggi, akhirnya parti itu akan mengubah anda, bukan anda yang mengubah parti. Kecuali kalau kita boleh tengok satu pengharapan, boleh tak satu third force, parti ketiga yang bebas dari legasi-legasi ini, tidak mempunyai wallet dalam parti tersebut, tidak mempunyai tradisi-tradisi tertentu yang perlu kita kautau ataupun kita tunduk dan kita terpaksa terima sebab itu adalah budaya dia, dan kita nak masuk rumah itu kita kena ikut budaya itu. Tapi kalau ada rumah ketiga yang bebas daripada baggage tersebut, bagasi tersebut, itu yang menjadi pengharapan dan idealisme lah. Tapi saya cakap macam tu pun saya belum bersedia untuk masuk ke mana-mana third force lagi. Tapi saya rasa jawapan saya yang panjang lebar ni memberi gambaran pada saya mungkin pendirian saya berbeza sikit daripada KJ, is that saya bukan nak kata I've lost hope on traditional parties. Kalau KJ boleh jadi pemimpin besar dalam parti tertentu dan membuktikan saya salah,
I think that would be great. Tetapi I worry that ultimately terlalu banyak baggage dan legacy dalam parti tradisional, all of them, where the chances are, macam saya sebut, saya ulang lagi lah, you will be changed by that party and not you changing that party. The second part yang saya sebut tadi, iaitu the political arithmetic, membuatkan benda ini lebih sukar untuk diubah kerana parti yang ketiga seperti MUDA ataupun parti-parti mana yang lain tanpa struktur akar umbi yang kukuh, like you said KJ, the structure is nice, tiang seri and all of that, that only comes with time. Comes with time, and that comes with whether it's grassroots support dekat bawah ataupun some sort of mass popular appeal. Macam DAP nak kata ada cawangan yang hebat pun tak, tapi dia ada mass appeal. Until you get that, then the fear is it takes time to change. Tapi I think kalau parti seperti MUDA yang dipimpin oleh orang muda, time is on their side, and kita lihat sejarah politik di negara lain, these things change, KJ, and it can change quickly. It can suddenly change. What was that saying? Change happens very slowly and then suddenly, something like that, very quick. So mengikut ufuk masa kita yang mungkin berbeza, I think two things can be true. Mungkin untuk short term, it's still the legacy traditional parties that have the advantage. But I don't know, in 10-15 years time, kita boleh melihat satu senario di mana Gen Z mengundi, Gen Alpha mengundi, and they will have very little loyalty. Tidak ada langsung perasaan kepada UMNO, PKR, PAS dan sebagainya. And they might go for other parties yang hari ni belum wujud lagi. So I think I'm open-minded about a third force. I don't think PRU 17 will be tempat di mana, PRU 16. PRU 16 akan menjadi tempat third force itu berjaya dengan besar. But 17, 18, I think I will live to see the day where it's not UMNO or PKR or PAS who is the leader, but another party. I think a third force di Malaysia ini adalah sesuatu yang boleh menjadi kenyataan. Sama ada dia kena tunggu lama untuk ada sama ada perubahan di kalangan pengundi-pengundi baru, ataupun dia menjadi parti yang berasaskan kepada isu dan tiba-tiba isu itu menjadi isu utama. Dalam hal ini saya ambil contoh macam parti reform di UK. Ada pelbagai sebab reform, tetapi isu bermula daripada Brexit dan isu utama, signature isu dia berkaitan dengan imigrasi, telah menyebabkan ia menjadi third force yang sekarang ini bukan third force tetapi second force arguably. Lagi popular daripada parti konservatif, parti utama di Britain. Kedua, first force actually dia highest in the polls. First force actually is more popular than Starmer's Labour. Dan sekarang ni ada kemunculan parti hijau. Parti hijau tu tak sangat tentang isu ataupun platform dasar berkaitan dengan climate change, tetapi lebih kepada rejection of Labour lah. Dan pengundi progresif dan pengundi haluan kiri mencari tempat untuk membuang undi mereka, dan isu Gaza juga. Isu Gaza, dan mereka untung daripada kecenderungan itu, daripada pengundi-pengundi progresif dan berhaluan kiri. So of course over time, especially kalau ada isu dan isu itu menjadi isu yang penting kepada sebahagian besar daripada pengundi akan cari parti yang tidak ada legacy, tidak ada baggage, dan mereka akan cari parti yang betul-betul dilihat berjuang untuk isu tersebut, dan secara tidak langsung parti itu akan muncul sebagai third force ataupun sebagai alternatif kepada dua parti utama. Or there's a moment. This is a bit different than the slow burn. The moment ini saya rasa belum lagi wujud di Malaysia lah. The moment adalah seperti mana apa yang berlaku di Nepal. Seorang rapper usia 35 tahun jadi Perdana Menteri. Parti dia bukan hanya menang, tapi dia betul-betul went for the full Bollywood showdown. Dia bertanding di kawasan Perdana Menteri, penyandang Perdana Menteri, dan dia kalahkan Perdana Menteri. His party won and he beat the Prime Minister in the constituency. Dan it was a moment because Gen Z punya revolution di Nepal.
yang berlaku tahun lepas. So they captured the moment, they seized on that moment, seperti mana satu ketika dahulu PETA di Thailand juga seized on the moment, complete disillusionment dengan parti-parti tradisi yang ada di Thailand, sama ada yang pro Raja, yang pro Thaksin dan sebagainya, dan telah memberi undi kepada parti reform di Thailand. Ataupun many years ago, bila dah tidak ada kepercayaan langsung di Perancis kepada parti tradisi sama ada sosialis ataupun Gaullist, Macron came from nowhere. As a centrist party on Mosh, dia menang. That's the moment lah. So apart from the slow burn yang Syaril sebutkan tadi, yang Syaril nak melihat dalam tempoh hayat Syaril, akan ada there's also the possibility of that moment, that perfect storm. Unfortunately, the perfect storm is not there in Malaysia lah yet. Yes. Saya tak melihat ada perfect storm sebab saya nampak sebahagian besar daripada pengundi masih lagi dia masih lagi lekat dengan the traditional parties for now. Although I'm not saying that the room for alternative views are small, it's growing. Yeah, I think it's still growing. there. So I would say that moment thesis is not there in Malaysia lah. Yeah. But I would say this, saya akan sebut ini. Saya rasa bahawa kalau parti-parti tradisi tidak berwaspada, perkara ini akan berlaku lebih cepat daripada apa yang kita jangkakan. Sebab apa? Sebab setiap tahun kita ada penambahan hampir 500,000 pengundi baru. That is the age cohort. Every year is about 500,000. Setiap tahun lebih kurang kita punya kadar kelahiran adalah 500,000. So setiap tahun 18 tahun 500,000. Dalam tempoh parlimen 5 tahun, that's 3 million, give or take. Yeah, that's about 3 million, almost 3 million. 3 juta adalah 12% daripada jumlah pengundi yang ada sekarang. That's quite a lot. And then some of the older voters will pass on. Will pass away. So that's a lot. So if you're commanding about 10 to 12% plus attrition, And almost 15% of the votes, and you can capture all of that, then there is a moment that can be created for the third force. Masalahnya is of course fragmented lah. Dia bukan hanya mengundi di satu tempat, dia mengundi di pelbagai tempat. And of course kita kena tengok kekuatan third force yang bukan hanya tertumpu kepada kawasan bandar ataupun kawasan di mana ada ramai penduduk muda, tetapi all over Malaysia. And that's the institutional limitations of the third force right now lah. Berbanding dengan parti seperti PAS, seperti UMNO, hatta PH pun yang ada cabang dan ranting di setiap pelusuk tanah air. So that retail presence is still stacked against the third force. So saya mengalu-alukan third force, walaupun saya insyaAllah bakal ahli UMNO, because saya rasa bahawa it also keeps us on our toes. Macam Syaril kata tadi, kita nak bawa perubahan, kita dah cuba ubah daripada dalam, mungkin tidak dengan keputusan yang kita mengharapkan, tetapi bila ada saingan, it keeps us on our toes. Kalau saingan kita asyik orang yang sama, those that look like us, same age as us, parti yang sama besar dengan kita, sama dapat parti yang sama lama dengan kita, the same old guys again and again, ada kitaran ganas, complacency di kalangan UMNO, di kalangan PH, di kalangan PAS, sebab musuh sama aja. The same old people are fighting each other. But when you have this third force coming through, it forces us, the traditional parties, untuk membuat perubahan yang bukan hanya kosmetik, tetapi perubahan yang sebenar. Untuk memastikan bahawa that moment, we can avoid that moment lah. Sebab kalau moment itu berlaku, third force moment itu berlaku, yang seperti mana yang saya sebut, Nepal, Thailand, France dan juga pelbagai lagi negara yang ada third force moment tersebut, then the old parties become obsolete. Saya rasa structurally it will happen at some point. Dia tunggu masa. At some point. Dia sama ada awal atau tidak. But there is also something to be said. Ini in my hope lah, not my defense. My hope is that legacy parties ataupun parti yang dah lama wujud, kalau dia peka dan kalau dia boleh sense that emerging power coming in the form of a new third force or new political party, they are also forced to change. That's my hope lah. Yeah. That somebody is born into a legacy party.
Ya, Sure. sebab kalau tak, then of course we will be out of business. Hmm. Tetapi I think third force, there will be an attempt for third force. I don't know if it will be sama ada dia akan berjaya ke tidak dalam pilihan raya umum ke-13, melainkan third force itu, I'll just end on this note, Cheryl, is a combination of some legacy elements. Okay, hear me out. Katalah on one side is PH, BN, PAS, PN, BH, PN, PH, BN. Katalah Muda, Rafizi, Hamzah, some serpihan somewhere else. It's not a pure play third force because there's some legacy characters there. Tetapi oleh kerana ada familiarity, dan kalau ada cukup masa untuk buat satu kerangka kerjasama yang menarik, maybe they can win some seats. Yeah. Not a pure play third force lah. Sure. You know what I mean kan? I know what you mean. Dia ada bau-bau legacy sikit lah. Dia meminjam lah. Dia meminjam. Rafizi bukan pure play third force. Yeah. Hamzah definitely bukan pure play third force. Yeah. Tetapi dia ada alliance. Dia ada strategic alliance. Contoh dengan PN. Then No, but it's not a pure play third force. Sure. Kan? Itu dari segi taktik macam mana nak memaksimumkan kerusi lah. Betul. Yeah. Betul. So we'll see. Kita tengok agakkan siapa yang lebih tepat. Hanya masa akan membuktikan. Okay KJ, sebelum kita tutup mungkin beberapa soalan-soalan ringkas dan mungkin kita boleh cakap sikit tentang raya. So bola, are you in with Michael Carrick as Man United manager? Bagi mereka yang tak tengok bola, Man United sedang ada dalam purple patch. What we call purple patch, maknanya dia start menang walaupun dia tak berapa hebat sangat. Dan adakah KJ sebagai peminat setia merasakan bahawa ini boleh dilestarikan untuk musim-musim mendatang, ataupun this is just a... saya suka Carrick sebagai penyokong Man United. Apa yang saya tak suka dengan manager yang boleh menang? Sekian lama kita tak boleh menang, tiba-tiba dia datang, dia hanya kalah sekali saja. Semua game lain sama dia menang ataupun dia seri 1-2 game, dan dia menang, dia lawan dengan tim-tim besar. But the decision of whether or not dia akan diambil sebagai permanent manager selepas musim ini comes back to this lah. Tanpa kita manjangkan cerita ni, he is the right manager because he's the right tactician right now. Dia tahu macam mana nak main pemain yang sedia ada. Amorim had a vision. Dia buang certain players, dia beli certain players, fought with the board, fought with the ownership to bring the different structure into United. Carrick didn't bother doing that. He inherited something. Dia rasa, okay, this tactics are wrong. You're playing in the wrong place. I'm just going to put you in the right place and keep the football simple, 4-3-3. Bruno play CM, central attacking midfielder, don't play too deep. And then suddenly Bruno is breaking records in terms of the most number of assists per year. Everyone is playing in the right place. Whether or not that is strategically what we want. Tactically is good to qualify for Champions League. Tetapi adakah strategically for the long-term rebuild of Manchester United, Carrick is the right guy? I don't know. Itu pemilik kena tanya dia. You are doing the right tactics to turn around a bad season into a good season for Champions League qualification, but can you give me a blueprint for the next 5 years? Dia macam turn around CEO lah. Dia berjaya turn around kejap, tetapi can you go from good to great? Tapi dalam bola pun dia macam dalam politik lah. It's hard to go against the grain. Apabila sedang menang dan fan base tengah happy, it will take a really brave manager to not give him that contract. The brave owner, you mean? Brave owner to not give him that contract. Sebab itu saya kata pemilik, in this case James Ratcliffe, kena tanya dia, what is your strategic vision? Tactically, obviously you're good. Dan macam Syaril katalah, kalau strategic vision tu tak ada, dia kena berani dan jawab kepada penyokong bahawa Carrick was great at winning the games today, but he didn't have a vision for tomorrow. Yeah. So where do you stand? Would you like it, or nampak macam KJ? Saya nak Carrick kekal, tapi saya nak Carrick tampil untuk explain his philosophy. Because when he's asked that question, dia tak pernah jawab. Being the typical Carrick is so self-effacing. He's saying, it's not about me, it's about the players. Let's qualify for the Champions League and all that. I think it's time for him with 8 games to go to show a bit of ambition to say, well, this is what
needs to take place in the off season. I guess to be fair to Carrick, Kan? ialah dia datang selepas Amorim, dan Amorim I think took the other extreme. Sangat-sangat degil dengan visi dia, walaupun visi dia gagal, dan tak fleksibel, tak anjal untuk mengubah. Tetapi baki 8 game lagi. It's time that you show a little bit more ambition beyond the 8 games. Yeah. Okay, itu analisa daripada seorang penyokong Man United. Yeah. I think last question, because ni sesuai dengan tema kita pakai baju Melayu, nak menyambut Hari Raya di hujung Ramadan. What's your biggest regret? And the reason is ditanya oleh Raj Kumar Bos. Kenapa bila saya tengok soalan ni, saya alang-alang jawab. Sebab I think I have two answers to this, KJ. What's your biggest regret? Ada satu soalan yang berasaskan semangat Ramadan dan agama. Satu lagi yang bukan secular tapi not really Islamic. The Islamic answer to me ialah, when I reflect after almost 1 month of Ramadan, ialah sebagai orang Muslim, as long as you're alive, selagi kita masih hidup, there's no regret. Dan kekesalan tu hanya akan datang apabila it's too late. Dan selagi belum lagi terlambat untuk kita cuba hapuskan ataupun minta pengampunan dosa kita, selagi belum terlambat untuk kita perbetulkan kekurangan kita, I think then life is not about regret. Dan itu reflection saya untuk Ramadan 2026 lah. Mengejar Lailatul Qadar dan segalanya yang ada dalam bulan yang penuh keberkatan ini. Jawapan yang tidak Islamik, walaupun tidak bercanggah, I was just reflecting on this as you were talking about Man United lah. You know this book called Either Or by Kierkegaard? Kierkegaard ni adalah seorang tokoh falsafah lah, di kurun 19. Yang mana dalam buku Either Or tu yang saya baca dulu waktu di universiti, ialah ada satu passage lah yang really stuck with me, ialah basically no matter what you do, you will regret. You get married, you regret. You don't marry, you get regret. Then that is ultimately life. So it's a very nihilistic bahasa Melayu dia macam fatalistic, nihilistic way of looking at life. But the way I see it ialah, that means whatever you do, kalau you choose to feel regret, you will feel regret. Yeah. But you can choose to say, basically I made a choice and I make the best out of that choice. And you shouldn't regret, why did I do this and not that? Because if you chose that pun, you will ask, why didn't I do this? I think in life, the only thing that you should regret, apart from selain daripada kekurangan yang berkaitan dengan kerohanian kita, but like you said, that's something for us to menghitung satu ketika nantilah. About the shortcomings of our ibadah. Apart from that, the only thing you should regret in life is missed opportunities and moments with people who you love and people who you care for. That's the only thing worth regretting. Everything else is like Shariel said, like a choice that you've made. Things that have nothing to do with people that I care or love about, I don't really think about it in terms of regret. It's just a decision that I made. It's a trade-off. Ya, ada keputusan yang kita buat yang kita rasa memang on hindsight ialah tak tepat ataupun whatever. Tapi what's the point of regretting? You made a decision. The only thing to regret in life are missed moments and opportunities with people that you care and that you love about, that you love. Great. So okay. On that note, Selamat Hari Raya, Selamat Hari Raya, Syaril, Maaf Zahir Batin. Let's hope and pray that this partnership and KS continues to grow strong. InsyaAllah. Walaupun dah ada gerakan-gerakan tertentu, but we're still here to stay. We're still here. Dan minta izin KJ, saya juga nak mengumumkan dan KJ tahu, saya nak buat podcast baru juga. Podcast baru. Jangan risau. Parti baru. Tidak ada parti baru. Podcast baru yang namanya, you might like this, I haven't told you. Keris and Silicon. Keris and Silicon yang akan membincangkan soal teknologi, soal kuasa dunia, geopolitik. So KS juga, Keris and Silicon, yang saya akan rekod ataupun rakam episod-episod yang mendatang lah. So watch out for it. It is in English sebab kita nak cuba mendapat audience yang global. Tapi saya harap sebahagian daripada penonton, nak monetize tu, nak penaja. Nak penaja jugalah. Tapi saya harap sebahagian daripada pendengar KS. Keris and Silicon. Yes. Betul, silicon keras. Silicon keras.
It's not too late to change, but silicon keras, oh no. I just nampak tak saya punya jiwa rohani yang cukup murni ni tak tangkap bila ada lawak-lawak yang sedikit biru. But yes, keris and silicon, watch out for it bagi mereka yang mungkin minat soal teknologi, AI dan how it changes our life. Yeah, all the best with that podcast. And jangan lupa subscribe kepada my other podcast, which is Sejarah Kita, which we are still going strong, mengupas sejarah negara Malaysia. So saya nak, sebelum kita tamat, nak jemput semua tim KS. Come. Oh, daripada kami tim KS, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.